Dalam video ni, kita akan belajar topik 5 iaitu electromagnetic induction. Electro adalah words from electric, E. Dan magnetic ini refer kepada magnetic field which is B. Okay, dan short form bagi electromagnetic induction adalah EM induction, electromagnetic induction. Okay, so untuk pemahaman apa maksud sebenar bagi induction, word dia datang daripada konsep induce. Okay, induce. Okay. Induce ni adalah satu perbuatan yang mana kalau kita memberi contoh seperti injection, kalau kita sakit, kita pergi berjumpa doktor dan we get a jab. So injection tu akan menyebabkan our body to react in certain way yang mana kita akan memberi satu imunisasi dan antibody untuk melawan virus pada badan kita. So induce tu adalah seperti mana macam mana kita mendapat injection yang mana badan kita cuba untuk berlawan dengan the bad germs from the imunisasi yang kita dapat from the injection. Okay, itu adalah induce. Okay, dia macam like memberi satu mutual effect. Okay, dalam contoh injection tadi, badan kita dengan ubat medicine tersebut. Okay, jadi badan kita akan terinduce dengan ubat tersebut untuk melawan the bad germ. Itu adalah induce. Jadi induction ni adalah satu proses di mana elektrik akan di-convert kepada magnetism. Okay, ataupun either way, magnetic akan convert to the electricity. Bermaksud satu proses yang mutual, di mana ada effect and consequences. Okay. Jadi bawah satu PEM induction, yang pertama kita akan belajar dahulu pengenalan the main actor ataupun the main hero dalam topik 5 ni adalah magnetic flux. Okay. Yang mana dua linear outcome yang kita akan capai. The first is to define apa tu magnetic flux. Dan yang kedua, kita menggunakan rumus magnetic flux. Okay, dan gabungan kepada beberapa magnetic flux tu kita panggil magnetic flux linkage. Okay, so LO yang kedua kita akan belajar menggunakan equation bagi magnetic flux linkage. Okay, jadi sekadar pengenalan, magnetic flux ni adalah satu kuantiti yang mana simbol dia adalah Phi. Okay, sebutan dia adalah Phi. Fi. Okay, jadi apakah definition for magnetic flux? Okay, by definition, okay, magnetic flux which is Phi adalah a scalar product, okay, ataupun dot product. Okay, dot product antara dua vektor. Okay, vektor tersebut adalah vektor magnetic flux density okay, so ni adalah vektor B, magnetic flux density, seperti mana kita belajar topik 4. Okay, dan dia hasil produk dengan another vector which is surface area. Okay, area adalah A. Okay, kenapa dihasilkan sebagai dot product? Sebabkan bila kita darabkan B bersama dengan a vector A, hasilnya adalah magnetic flux. So, magnetic flux ni kena tahu di mana dia adalah satu skala kuantiti. Okay, so magnetic flux ni is a skala quantity, which mean it has no direction. Here ada cuma magnitude sahaja. Okay, so disebabkan dia adalah satu skala kuantiti, that's why we use a dot product. Okay, sebab nama lain bagi dot product ni adalah scalar product. Okay, kenapa scalar product? Sebabkan kita darabkan dua vektor which is B and A, kita dapat skala quantity which is Phi. That's why we use the dot product. Okay, dan penulisan dot product adalah B dot A bersamaan Phi. Okay, jika kita nak extend dalam calculation, kita nak gunakan rumus tersebut, kebiasaannya kita akan menggunakan skala equation which is B dot B adalah BA cos theta. Okay, so penulisan dia adalah B darab A darab cos theta.
Okey, di sini theta ni menunjukkan sudut. Sudut apa? Sudut antara B dengan A. Okey. Right, so ini adalah definition bagi dot product magnetic flux, which is a dot product between magnetic flux density B and the area A. Okay, so kita akan cuba membayangkan from a visualization. Okay, kita adakan satu medan magnetik B. Okay, dan area A. Okay, saya start dengan the area. Right, so kita bayangkan dalam bentuk 3 dimension. The first example, this is the area, the cross section area, which is in a rectangular shapes. Okay, contoh saja. It can be a circle, can be any shapes. Okay, saya letakkan pada contoh rectangular shape. Okay, jadi for this is a plane. Okay, our plane. Area adalah sentiasa perpendicular to the plane. Okay, bermaksud vector area adalah 90 degree dengan plane. Okay, so this view is from the 3 dimension. Okay, so ini adalah area. Area sentiasa 90 degree dengan plane. Okay, dan kita katakan contoh yang pertama, magnetic field B yang terhasil adalah secara parallel dengan area. Okay, so kita lukiskan B. It coming from the left, for example. Okay, saya lukiskan 6B, just an example. Okay, dan dia akan menembusi area tersebut. Okay, so ini adalah lukisan B. Okay, jadi di sini kita nampak di mana our area and B adalah parallel to each other. Okay, dalam kata yang lain, A and B, vector A and B are parallel to each other. Okay, iaitu selari. Okay, dalam kata yang lain, kita boleh juga katakan plane and the B are perpendicular to each other. Okay, so dengan lukisan ni ada dua translation. So yang pertama, A and B are parallel, ataupun the plane and the B are perpendicular to each other. Okay, bagi kes yang pertama ini, macam mana kita nak menentukan magnetic flux yang terhasil? Okay, jadi menggunakan rumus flux is BA cos theta, didapati theta adalah sudut antara B dan A. Jadi dalam kes yang pertama ini, sudut dia adalah semestinya 0 degree. Okay, kenapa 0 degree? Sebab arah B ke kanan, arah A juga ke kanan. Sudut theta dia adalah 0 degree. Jadi kalau kita nak tahu berapa banyak magnetic flux merentasi area tersebut, merentasi plane tersebut, kita akan menggunakan rumus magnetic flux, iaitu BA cos theta. But now theta is 0. And then we know that cos 0 is 1. Okay, which mean flux dapat B darab dengan A. So this is what we call the maximum flux yang terhasil. Okay, so kes yang pertama ni adalah sebenarnya maximum magnetic flux yang boleh terhasil pada certain plane. Okay, di mana jumlah B yang memasuki area plane tersebut adalah semaksimum yang boleh, iaitu yang masuk adalah yang masuk adalah 6, daripada kiri masuk 6 dan keluar pun juga 6. Bilangan B yang sama 6. Mungkin kat sini kita boleh katakan B tu adalah the maximum amount of B yang boleh merentasi area. Bermaksud magnetic flux adalah maksimum. Okay. Contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua, kali ni B masih sama iaitu ke kanan, but now we place the plane parallel to the B. Okay, so this is our plane. Okay, so plane ni
mempunyai area. So area dia sentiasa 90 degree. So it either upward ataupun downward. Okay, tak kisah. So saya letakkan kononnya adalah area dia is facing upward. Okay, dan kita lukiskan B. Okay, jadi B tu adalah ke kanan. Jadi kita akan dapati, this is in 3 dimension ya. Okay, bila kita lukiskan B, kita akan dapati di mana tiada satu pun B yang masuk ke cross section area tersebut. Okay, so tiada satu pun yang menembusi cross section area. So yang line yang ketiga ni, awak kena bayangkan dalam 3 dimension, yang mana sebenarnya plane tu dengan B tu betul-betul selari. Bermaksud tiada satu pun magnetic field B yang merentasi cross section area tersebut. Dia tak akan masuk menembusi plane sebab kedudukan lukisan saya ni adalah 3 dimension. Okay, jadi tiada langsung B yang merentasi plane kita. Okay, jadi pada kes yang kedua ni kita boleh katakan A and B are perpendicular. Okay, yang mana A ke atas, okay, dan B ke kanan. So mestinya dia adalah perpendicular to each other. Okay, manakala boleh juga kita translatekan dia sebagai plane and the B yang parallel to each other. Okay, so bagi kes A and B are perpendicular, bermaksud theta sudut adalah antara A dengan B. Kalau mereka adalah perpendicular, so semestinya theta will be 90 degree. Okay, jadi kalau kita nak tentukan berapa banyak magnetic flux merentasi our plane, kita gunakan rumus flux, which is BA cos theta. Okay, dan sekarang gantian theta adalah 90 degree. Okay, then we know that cos 90 will be 0. So bermaksud B darab A darab 0 would be 0. Okay, so flux tu akan bernilai 0. Okay, 0 maksudnya langsung tiada flux yang merentasi plane kita. Okay, kenapa? Sebab bilangan B yang merentasi area tu adalah kosong. Tiada langsung B yang masuk dalam surface area. Okay. Dan kes yang ketiga, kita wujudkan satu situasi yang mana kemungkinan theta tu berada pada satu sudut. Okay, so sudut theta ni is in between 0 degree to 90 degree. Okay, so macam mana gambar rajah dia, semestinya dia akan sengit sedikit. Okay, maksudnya area kita akan agak sengit sedikit. Okay, so contoh lukisan ni seperti ni. Ni dalam 3 dimension. Okay, area kita dilukis dalam 3 dimension. So this is our plane. Okay, dan area semestinya adalah perpendicular dengan plane. So it's either in the first quadrant ataupun third quadrant di bawah. Okay, kali ni saya pilih katakan facing forward dia adalah first quadrant. So now kita boleh lukiskan B. Okay, sama seperti gambar rajah sebelumnya, B tu datang daripada kiri ke kanan. Okay, so katakan ni adalah B yang pertama. Okay, B yang kedua dah masuk satu area, B yang ketiga dia tembus area. Okay, B yang keempat pun menembusi area. Contoh saja. Okay, B yang kelima pun juga menembusi area dan B yang keenam tidak menembusi. Okay, so ni adalah B. Okay, dan kita perasan di sini sudut theta adalah sudut antara A dengan B. Okay, yang mana just taking a point, saya panjangkan sedikit area ni. Okay. Right, jadi theta tu antara A dengan B. Jadi kalau kita fokus pada this area and this B, so ini adalah sudut theta tersebut. Okay, yang berlakar merah ini adalah sudut theta. Okay, jadi kalau kita cari berapa banyak magnetic flux yang merentasi our plane, we can use the formula which is flux is BA cos theta. So sekarang theta is sudut antara 0 to 90, any sudut. Alright, so for just an example, contohlah kita letakkan 45 degree. Contoh saja. Okay, now kita akan dapat satu value of flux yang mana nilai dia semestinya akan besar daripada kosong. Okay, dia akan semestinya besar daripada nilai kosong.
Okay, dan semestinya akan lebih kecil daripada nilai maksimum. Okay, which is hasil darab B dengan A. Okay. Jadi kalau tengok pada logik gambar raja sekalipun, kenapa flux tu adalah antara 0 dengan maximum value? Because of the B line yang masuk our plane untuk case maximum adalah banyak, ada 6 B. Tapi kalau untuk theta is 90 degree, 0 flux, maksudnya tiada B pun yang menembusi plane. But now, untuk case yang ketiga, kita nampak mungkin ada 4 B yang masuk merentasi our plane. So bilangan B tu berkurang daripada maksimum from 6 to 4. Okay, dan dia tak akan jadi 0 sebab it has a certain angle, maksudnya masih ada B yang merentasi our plane. So that's why the flux is in between the 0 value to the maximum value. Okay. Jadi ini adalah konsep magnetic flux dengan kita menggunakan rumus flux is BA cos theta. Okay. So, sekadar pengenalan sekali lagi, apa lagi contoh-contoh dan konsep bagi magnetic flux. Okay, jadi kita dah tahu magnetic flux. Simbol dia is phi. Okay. Dan unit. Okay, unit bagi magnetic flux. Okay, kalau tengok pada rumus sekalipun is BA cos theta. So, B itu adalah magnetic field yang mana unit dia adalah Tesla. Okay. Dan area tu adalah meter square. Jadi meter square macam tu. Okay, jadi unit bagi magnetic flux adalah Tesla meter square. Ataupun paling senang unit dia sebenarnya adalah Weber. WB adalah maksudnya unit dia bagi Weber. Okay, Weber ni sama dengan unit Tesla meter square. Okey. Penulisannya adalah Weber. Kebiasaannya kita akan gunakan unit Weber untuk unit bagi magnetic flux. So, saya highlightkan. Ini adalah satu unit baru yang kita baru je berkenalan dengan unit bagi magnetic flux. Kalau B, unit dia adalah Tesla. Tapi kalau magnetic flux, unit dia adalah Weber. Okay, WB. Okay, dan kita tahu juga tadi, dia adalah satu skala kuantiti. Okay, yang mana dia tiada arah. Right. Okay, next. Kita akan tengok pada LO yang seterusnya, yang mana kita nak belajar vocab yang seterusnya, which is magnetic flux linkage. Okay, jadi apa beza magnetic flux linkage dengan magnetic flux adalah dengan bilangan turn yang memasuki area tersebut. Okay, contoh. Right, contoh kalau lukisan saya tadi, saya lukiskan satu turn sahaja. B yang saya lukiskan adalah satu turn. So, kalau kita ada beberapa turn dan contoh bentuk dia bukan lagi rectangle, contoh bentuk dia adalah circle. Okay. Jadi, contoh sahaja lukisan dia macam ni. Ini adalah satu turn of the circle. Ini adalah 2 turns of circle. Ini adalah 3 turns of circle. Okay, contoh saya lukiskan 3 turns of circular coil. Okay, contoh. So, this is our plane. Okay, just difference in shape dan difference in number of turn. Okay, dan number of turn bagi plane kita adalah 3. Okay, 3 lukisan yang saya lukiskan di atas, ini semua berbentuk rectangular dan turn dia adalah satu sahaja. Satu turn. Okay, just getting the idea apa beza dengan magnetic flux linkage pula, dia melibatkan beberapa turn. Bukan satu turn, tapi more than one turn. Okay, jadi idea yang sama. Contoh kalau kita lukiskan juga B yang datang from the left goes to the right. Okay, contoh sahaja. Okay, this is B. Okay, dan dia akan menembusi the plane. Okay, kat sini kita nampak di mana konsep dia juga akan wujud magnetic flux sebabkan ada bilangan magnetic field yang merentasi our cross section area. So the cross section area tu sentiasa 90 degree dengan our plane. Okay, so ini adalah seperti case yang pertama. Okay, dalam contoh yang pertama tadi. Okay, jadi kat sini cuma beza bagi magnetic flux linkage. Yang first thing first adalah dalam bentuk simbol. Okay, kebiasaan magnetic flux linkage kita nak bezakan dengan magnetic flux, kita akan gunakan satu simbol. Simbol dia adalah psi. Okay, simbol dia adalah psi. So, ini adalah simbol bagi magnetic flux linkage. Okay, kalau ini sebutannya Fi. Kalau ini sebutannya psi.
Okey. Dan psi ni iaitu magnetic flux linkage bergantung kepada bilangan turn. Okey, jadi kalau satu turn bilangan flux dia adalah 1 phi. Kalau 2 turn 2 phi. Kalau 3 turns 3 phi. Okey, maksudnya bilangan total magnetic flux linkage adalah bersamaan dengan bilangan turn of our plane didarabkan dengan phi. Phi itu adalah flux bagi satu turn. Okey, so ni rumus bagi magnetic flux linkage. Okey. Yang mana n is the number of turn. Okey, jadi semakin banyak number of turn bermaksud semakin besarlah magnetic flux linkage kita. Okey, dan phi sini adalah untuk satu turn sahaja. Okey, dan selain daripada tu, dia punya unit juga masih sama iaitu Weber. Okey, unit magnetic flux linkage juga adalah unit dia bagi Weber. Kenapa? Sebab N tu adalah number of turn, tiada unit. Phi tu adalah magnetic flux. So unit dia adalah Weber. So semestinya magnetic flux linkage juga unit dia adalah Weber.